Ayang bye bye ki khoy se ready ready. Oh oh oh. Ready. Oh oh oh. Oh oh. Ini tau kok lah dambu sile deh batin sile deh. Ina sile. Itu tulah si wong sile. Asi dambu kok lah. Bye bye saksana bang sport. Sama nak kena suri. Dambu kan nak. Dambu sile deh. Tak ada cakap ni macam je. Masih kau pakai na? Ada cakap apa hello? Cai sahaja. Ada. Cai apa? Kau pakai lawan dia. Dia ni. Oh boleh kau. Kau channel tu nak apa lagi? Yen and all. Asyik kau tu kat sini. Sis. Hey. Ada siapa bayi mandi ni? Mana yang gok kan yang gok aman ni? Kau hamil ni sah sahaja kan? Yes, hamil. Hamil tu kiri kian tu kan? Ni pula kian aje.